Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Saini bin Hairuddin 2220793. Baik, pada hari ini saya akan menerangkan sedikit tentang mutlak dan muqayyad secara ringkas. Okay, baik, yang pertama ialah pengertian mutlak. Mutlak ni ialah lafaz yang menunjukkan kepada sesuatu perkara atau beberapa perkara yang tidak tertentu dengan jenisnya serta tidak disertai dengan sifat yang mengikatnya. Baik, contoh lafaz mutlak. Firman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashran. فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاهَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Baik, maksudnya, dan orang yang meninggal dunia antara kamu sedangkan mereka meninggalkan isteri, hendaklah isteri itu menahan diri mereka selama 4 bulan 10 hari. Baik, lafaz mutlak dalam ayat ini ialah azwaja, yang bermaksud semua isteri-isteri. Huraian lafaz mutlak ialah lafaz azwajah tersebut menjadi mutlak kerana tidak diikat dengan apa-apa sifat sama ada isteri itu telah disetubuhi atau belum disetubuhi. Baik, maksud ayat ini ialah iddah bagi perempuan yang kematian suami ialah 4 bulan 10 hari. Seterusnya kita pergi kepada pengertian muqayyad. Muqayyad ini ialah lafaz yang menunjukkan sesuatu perkara atau beberapa perkara yang tidak tertentu jenisnya tetapi disertai dengan sifat yang mengikatnya. Baik, firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Faman lam tajid fasiyam syahrain mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Faman lam yastati' fa'it'amu 60 miskina. Dzalika litu'minu billahi wa rasulih. وَتِلْكَ هُدُوَ اللَّهِ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Sallallahu alaihi wasallam. Baik, maksudnya, kemudian sesiapa yang tidak dapat memerdekakan hamba, maka hendaklah ia berpuasa dan 2 bulan berturut-turut sebelum mereka itu bercampur. Baik, lafaz muqayyad dalam ayat ini ialah syahrain mutatabi'ain, iaitu yang bermaksud 2 bulan berturut-turut. Dan huraian kepada lafaz muqayyad tersebut ialah lafaz syahrain ini menjadi muqayyad kerana tidak diikat, telah diikat dengan sifat mutatabi'ain, yang bermaksud ayat ini menunjukkan kifarah bagi zihar adalah berpuasa 2 bulan berturut-turut.